Begitu usaik, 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 usaik. Asaik nia bachinta sekali mereka sekalian. ABG Kawasan Yushalayim. Dapat habuan hahaha. Oli oli mas jura tinkap berkumpul semula. Taylor number to suda dotam. Mau kasih sengaat. Ali mes jurat tingkap honyat dalam ketamakan mabak dengan nakon. Anda sedang diperhatikan wahai oli-oli mes jurat tingkap. Pesta makanan pesacuan Merpati Sayoli. Lika, sedang masu tidak pernah lika. Kusyuk bebina ayokma. Kalahokan bayangan jelap menyulain ap sabolik botong pape. Mereka mese lika. Aban oin juga sedang menendak. Abang mesel sesampai. Boom bang kawas on oin bejaya menakluki siuga mekonan. Tamat.